Klinik bola sepak yang julung kali diadakan di Sekolah Luar Bandar dengan menjemput Ketua Jurulatih Pasukan Bola Sepak Kebangsaan Tan Cheng Ho merupakan salah satu usaha mencungkil dan mengasah bakat yang terpendam di kalangan pelajar. Program yang berlangsung di Sekolah Menengah Kebangsaan Lambau Kiri ini telah menarik penyertaan lebih 250 orang pelajar di 16 buah sekolah sekitar daerah Perak Tengah. Para pelajar yang ditemui menyambut baik penganjuran program sebegini dan teruja dengan kehadiran jurulatih-jurulatih berpengalaman. Saya minat bola sepak pada umur 7 tahun. Saya berminat dengan pemain-pemain tengok dalam TV. Rasa keinginan nak main lah. Saya nak keinginan bermain seperti Damian lah. Semoga negara Malaysia terus maju ke hadapan untuk memasuki Piala Dunia ke Asia ke. Kena pandai bagi masa lah. Kalau macam lepas training tu rehat sekejap, rehat lepas tu study lah. Dapat jumpa coach tu, dapat salam dengan dia, dapat apa yang dia ajar tadi. Dah habis sekolah tu jangan berhenti main, selalu lah turun padang, cari hati mana yang nak main, asal bakat. Dalam pada itu, Cheng Ho berharap lebih banyak program sebegini dianjurkan di masa hadapan untuk mencari pemain yang layak diserapkan kepada pasukan negeri dan kebangsaan. Dan saya harap kelab atau state masing-masing perlu mengadakan lebih banyak klinik bola sepak tersebut kerana itu memberi motivasi kepada pemain-pemain atau murid-murid sekolah yang memberi tumpuan kepada bola sepak lah. Ya, ini kali pertama turun padang luar bandar dan saya rasa betul lah kerana sambutan cukup meriah dan menjadi motivasi untuk saya di masa akan datang untuk nak tengok, nak lihat lagi lah bakat-bakat muda yang akan bersama dengan pasukan kebangsaan satu hari nanti. Menerusi klinik bola sepak ini juga, para jurulatih boleh melihat dan menilai sendiri prestasi serta bakat yang boleh diketengahkan ke peringkat lebih tinggi termasuk di peringkat negeri dan kebangsaan.